Mak, ai. Wah, main game eh? Ha? Eh, kau pakai GPU apa? Oh, pakai GPU Nvidia RTX atau RTX. Ha, uh, aku baru beli semalam. Apa selain daripada ni kau pakai apa lagi? Bukan ni je aku pakai. Tu kat luar pun kereta pun aku pakai Nvidia. Kereta? Tak percaya? Tengok tu. Salam sejahtera semua. Saya Daniel Lim. Selamat kembali ke siri Bijak Labo. Sekarang ini semua orang bercakap tentang EV iaitu singkatan bagi electric vehicle. Selain Tesla, antara yang turut menjadi bualan ialah syarikat EV China seperti NIO, Li Auto dan XPeng. Kerajaan China telah mendorong industri kereta elektrik melalui pemberian insentif dan subsidi. Sebagai pelabur, kita mungkin rasa keliru untuk memilih saham EV terbaik untuk kita laporkan Adakah anda pilih yang terbaik ataupun melabur saja ke dalam ketiga-tiganya? Bagaimana jika saya kata anda tak perlu memilih sebab ketiga-tiga syarikat ini mendapat bekalan mereka daripada syarikat yang sama. So, syarikat apa? Inilah dia, NVIDIA. Lebih menarik lagi, NVIDIA bukan saja terlibat sebagai pembangun teknologi EV tetapi ia juga sudah lama menguasai pasaran gaming dan terkini berkembang sebagai syarikat data center. Dengan modal perniagaan semasa, Nvidia jelas menjadi disruptor kepada lebih daripada satu industri. Jom kita berkenalan dengan syarikat ini. Nvidia mereka bentuk dan menjual graphic processing units ataupun GPU untuk gaming dan aplikasi profesional serta sistem chip untuk kegunaan dalam kenderaan, robotik dan perkakasan lain. Dari segi perniagaan, Nvidia membahagikan perniagaan mereka kepada dua segmen iaitu segmen grafik dan segmen compute dan networking. Segmen grafik termasuklah GPU untuk gaming dan PC. Manakala segmen compute dan networking melibatkan platform data center dan sistem untuk AI, pengkomputeran berprestasi tinggi HPC dan accelerated computing. Kedua-dua produk dan servis dalam dua segmen ini dipasarkan kepada empat pasaran utama. Pertama, dalam industri gaming lebih-lebih lagi dengan popularnya e-sport industri gaming secara global dijangka bernilai 256 bilion dolar menjelang 2025 dan Nvidia bisnesnya pasti akan menjadi lebih positif. Kedua, professional visualization. GPU direka bentuk untuk persiapan pemodelan 3D dan analisa image. GPU ini banyak digunakan dalam bidang architecture dan pengimbasan perubatan. Ketiga, otomotif. Nvidia membina teknologi pemanduan automatik yang mengkuasakan pelbagai jenis kenderaan elektrik. Keempat, data center. Nvidia melaporkan bahawa revenue mereka dalam data center buat kali pertamanya melepasi revenue dalam segmen gaming. Pasaran ini sangat berpotensi untuk Nvidia bagi kecerdasan buatan iaitu AI dan pengkomputeran berprestasi tinggi. GPU boleh memacu deep learning dan machine learning. Ia diasaskan oleh Jensen Huang, Chris Malachowski dan Curtis Priem. Dari segi pengurusan, Jensen Huang sendiri memegang jawatan CEO Nvidia. Beliau mempunyai latar belakang dalam kejuteraan elektrik dan pernah berkhidmat di Advanced Micro Devices iaitu AMD yang juga antara pesaing Nvidia sebagai pereka bentuk mikroprosesor sebelum mengasaskan Nvidia. Dengan latar belakang dan pengalaman Jensen Huang dalam semikonduktor, beliau sememangnya lah individu yang layak memegang jawatan ini. Colette Kress memegang jawatan Executive Vice President dan CFO. Beliau menyertai syarikat pada 2013 dan mempunyai 25 tahun pengalaman dalam jawatan berkaitan kewangan syarikat di syarikat-syarikat berteknologi besar termasuklah Microsoft dan Texas Instruments. Jay Puri bertindak sebagai Executive Vice President Worldwide Field Operations dan telah bersama NVIDIA sejak 2005 Individu dalam top management semuanya alih dalam bidang masing-masing dan layak memegang jawatan yang disandang Mari kita lihat pula syarikat ini dari sudut kewangannya Kita lihat dari 5 tahun lepas untuk simak sama ada kewangan mereka stabil atau tidak Berdasarkan Visa cat, Profitability dan kedudukan kewangan syarikat adalah sangat baik dan konsisten dalam skor 8 hingga 10 Nvidia konsisten dalam pemberian dividen dan Growth adalah skor yang tinggi iaitu 10 Majlis untung kasar dan bersih adalah pada 63% dan 17% ROE pula pada 22% kesemuanya melebihi penanda aras yang saya mahu Cash from operation dan free cash from mereka juga positif dan bertumbuh Hutang mereka adalah pada nisbah 0.45 kali ganda masih kurang daripada penanda aras saya iaitu 0.5 kali ganda kita lihat pula pulangan yang diberikan oleh saham ini sekiranya kita dah beli pada 5 tahun lepas menggunakan return calculator dalam BF Katakan kita beli pada 4 Januari 2016 ketika harganya didagangkan pada 32.37 sen seunit. Dan nah, kita kira pulangannya berdasarkan harga pada 13 April 2021. Pulangan pelaburan ataupun ROI yang kita dapat sudah pun sebanyak 1700%. Ada 5 perkara yang saya suka tentang Nvidia. Pertama, kekuatan ekonomi dari segi aset intangible dan kelebihan kos. Nvidia ialah pencipta GPU dan mereka memegang 80% bahagian pasaran dalam pasaran GPU. Peratusan ini adalah sangat besar berbanding pesaing mereka AMD. Kedua, pelajaran Cryptocurrency Mining Processor ataupun CMP. GPU-nya keluaran Nvidia turut digunakan oleh miner untuk proses cryptocurrency mining permintaan tinggi bagi GPU untuk gaming ditambah dengan pembelian bagi tujuan cryptocurrency mining menyebabkan kekurangan bekalan GPU. Dengan pengeluaran CMP ini dapat memberi lebih bekalan kepada GPU untuk tujuan gaming dan meningkatkan jualan GPU secara keseluruhan. Ketiga, potensi besar sebagai syarikat data center. Apa data center ini dan bagaimana ia menyumbang kepada revenue Nvidia? Terdapat kira-kira 7 bilion peranti disambungkan kepada internet dan jumlahnya terus bertambah. Kebanyakan peranti ini menghasilkan sejumlah besar data yang mesti disimpan, dipindah, dinilai dan diambil semula. Dengan Internet of Things dan Industri 4.0, pengeluar bergantung kepada analisa data dan big data untuk meningkatkan kecekapan, produktiviti, keselamatan dan keberkesanan kos operasi mereka. Masalahnya, menguruskan data yang sangat besar secara dalaman semakin suka memakan masa dan memerlukan kos yang tinggi. Syarikat besar seperti Cisco pun mahu menutup pusat data dalaman mereka untuk menjimatkan kos tenaga dan infrastruktur. Penyelesaiannya, menggunakan khidmat pengurusan data luar. Di sinilah Nvidia dan Mellanox boleh memberikan penyelesaian. Mellanox adalah pembekal high performance interconnect products bagi pengkomputeran penyimpanan dan aplikasi komunikasi Nvidia mengambil alih Mellanox bagi mengoptimumkan beban kerja pusat data untuk diskalakan kepada seluruh pengkomputeran rangkaian dan storage stack mereka. Teknologi Melanox digabungkan dengan GPU Nvidia yang boleh memacu deep learning dan machine learning adalah kritikal dalam memberi penyelesaian lengkap kepada syarikat yang mencari khidmat pusat data. Kerjasama antara Nvidia dan Melanox ini mula menampakkan hasil melalui peningkatan revenue dalam segmen compute dan networking sebanyak 109% kepada 6.8 million USD pada tahun fiskal 2021 berbanding 2020 Pertumbuhan ini sangat memberangsangkan walaupun baru setahun pengambil alihan syarikat Mellanox pada April 2020 Selain Mellanox, Nvidia tahun lalu turut mengumumkan mahu mengambil alih syarikat ARM namun pembeliannya masih belum finalize Ini juga akan sangat menguntungkan Nvidia kerana potensinya yang sangat besar ARM ataupun ARM ialah syarikat pembekal chip untuk telefon pintar dan tablet Apple, Intel, TSMC, Samsung, AMD dan Qualcomm adalah antara pelanggan ARM. Bayangkan jika M&A ini menjadi kenyataan. Nvidia akan menjadi antara syarikat yang bukan sahaja menguasai pasaran GPU tapi juga sebagai pembekal utama chip untuk telefon pintar dan tablet. AI ialah kunci kepada teknologi ini. NVIDIA menerusi infrastruktur NVIDIA Drive memberikan penyelesaian menyeluruh bagi latihan dan pembinaan AV. Antara kerjasama yang dijalin NVIDIA untuk teknologi ini ialah bersama Toyota, Audi, Volvo dan Nvidia sangat unik dalam pasaran ini kerana mereka juga membekalkan infrastruktur data center dan platform simulasi yang diperlukan untuk latihan dan pengesahan AV sebelum dipasarkan kepada pengguna. Ada dua perkara yang saya tidak suka tentang Nvidia. Pertama, risiko dari segi sains dan teknologi. Mereka perlu terus berinovasi untuk kekal mendahului pesaing. Jika pesaing memperbaharui produk ataupun perkhidmatan bermaksud standard industri akan meningkat. Pesaing juga akan sentiasa mengenal pasti peluang dalam pasaran. Jika Nvidia leka dengan kedudukan mereka sekarang, pesaing akan merampas peluang baru dalam pasaran dan seterusnya merampas bahagian pasaran yang dipegang Nvidia. Kedua, risiko kawasan liar. Sebagai contoh, pengambil alihan syarikat ARM masih belum mendapat kelulusan pihak berkuasa kerana wujudnya kebimbangan monopoli oleh Nvidia jika ia diteruskan Ia melibatkan kelulusan pihak berkuasa dari US, UK, EU dan China Syarikat-syarikat teknologi gegasi yang lain juga seperti Google, Microsoft dan Qualcomm menolak pengambil alihan ini Mereka bimbang jika pengambil alihan ini berlaku, Nvidia boleh mengawal ARM yang merupakan pembekal utama kepada syarikat-syarikat teknologi ini. Dengan penglibatan dalam EV, AI dan data center, Nvidia boleh dikatakan sebagai tulang belakang untuk teknologi masa depan. So, selepas mendengar perkongsian saya, apakah pendapat anda? Adakah anda rasa syarikat ini berpotensi dan berbaloi untuk dilaburkan dalam jangka masa panjang? Sebagai pelabur, adakah syarikat ini ada dalam ciri-ciri buy now dan sell now anda. Jom kongsikan pendapat anda di bawah. Okey, jangan lupa untuk like, subscribe dan kongsikan di media sosial anda. Ini akan membantu kami mencapai lebih banyak audience dan sama-sama kita celik saham. Jumpa anda di episod akan datang. Kerana ramai student saya sendiri dalam community B sentiasa tanya saya sama ada salam glove ini masih baik ke tidak.